Jom meriahkan konsert minggu ini bersama barisan artis-artis muzik jiwa muda. Jom meriahkan konsert minggu ini bersama Hafiz Zainal, Haris Fayahin, Yamani Abdillah, Zaki Yamani, Bibi Kairina, Damia, Nohar Bahrain, Naufal Azrin dan Rizwan. Pada 4 Mac ini, Sabtu pukul 9 malam, bertempat di Auditorium Perdana Angkasa Puri. Juga saksikan siaran langsung di TV2.